bid'ah sebab datangnya hadis. Sebagai contoh, apabila sahabat ni tanya ke Nabi tentang hukum hakam laut, air laut dan binatang-binatang yang hidup dalam laut, kisah yang cukup panjang, ringkaskan cerita. Ada beberapa sahabat Nabi, lebih kurang 300 orang, pergi berjuang berjihad. On the way balik, diorang terputus bekalan makanan. Kemudian diorang sampai dekat kawasan tepi pantai, dia nampak ada satu makhluk yang besar terdampar di tepi pantai. Makhluk tu ikan paus lah tuan-tuan, bukan makhluk asing eh. Jadi sahabat tak tahu boleh makan ke tidak benda ni. Ada kata boleh, ada kata tak boleh, ada kata boleh, ada kata tak boleh. Lalu ada sahabat kata, nahnu fi darurah, kita dalam keadaan darurat, makan aja kan. Maka para sahabat makan. Sahabat kata, hatta saminna, sampai kami jadi gemuk dengan sebab makan ikan paus tu. Kau bayang ikan paus eh, kan, boleh tahan 3-4 bulan. Jadi sahabat ni, lepas pada dia makan, dia pun sampai ke Madinah, dia tanya ke Nabi, ya Rasulullah, boleh ke kita makan benda tu? Belasah dulu kan, lepas tu tanya boleh ke tidak boleh. Nabi kata, huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, laut ini tahuru ma'uhu, airnya suci dan segala kehidupannya halal. Maka Nabi kata, korang ada bawa bungkus sikit tak? Kan? Ikan tu ada tak korang bawa? Ada ya Rasulullah, ada, aku nak. Ya, jadi itu dipanggil sababul wurud, sebab datangnya hadis kenapa apa ni, laut boleh kita guna air dia, binatang-binatang boleh kita makan dengan syarat tak beracun. Maka al-Isra' wal Mi'raj, peristiwa yang besar ni tuan-tuan, yang tak pernah Allah beri kepada mana-mana Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Sudah tentu ada sababul urud, sebab berlakunya peristiwa ini. Almarhum, semoga Allah Ta'ala kurniakan kepadanya pahala syahid, kepada almarhum Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, salah seorang ulama syiah yang terkenal yang telah mati dibunuh oleh tentera Bashar al-Assad, menceritakan dalam kitab Fiqhus Sirah An-Nabawiyah, dia kata ada tiga sebab kenapa Allah Ta'ala jadikan peristiwa Al-Isra'u wal-Mi'raj. As-sababul awal, sebab yang pertama, wafatu Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha, kewafatan Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Tuan-tuan, kita semua kenal Khadijah. Ke ada yang tak kenal? Tak kenal. Kalau tak kenal, lebih baik jangan hidup, buang masa je hidup. Kata sayang ke Nabi, bini Nabi pun tak kenal, sabar je lah. Khadijah binti Khuwailid, awal umra'atin mu'minatin bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, merupakan orang perempuan yang pertama beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perempuan yang cantik, yang kaya, yang berkedudukan, yang glamour, bahasa kita mak datin gitu. Ya. Yeah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa Islam, dialah orang pertama beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia banyak support Nabi, sponsor Nabi bertahun-tahun. Sehinggalah tuan-tuan, lebih kuranglah ya, kalau tak silap ana, pada tahun 9 ataupun 10 kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam, Khadijah jatuh sakit. Sebelum dia meninggal dunia tuan-tuan, Jibril alaihi salatu wasallam turun bertemu Nabi. Apa kata Jibril? Ya Muhammad, innallaha yusallim ala Khadijata. Wahai Muhammad, sesungguhnya Allah kirim salam kepada Khadijah. Allah yang kirim salam. Siapa tuan-tuan? Allah. Korang ni tidur ke apa ni? Yang kirim salam tu Allah, khaliqu kulli syai', pencipta segala-galanya. Kita ni bang, tahulah orang lain, saya tak tahu ya. Kalau macam saya ni, ustaz lah kita kata kan, kalau yang kirim salam kepada aku ni orang-orang alim, ulama-ulama, kita berasa, ya Allah, ulama tu kenal aku, ya Allah, bestnya, kembangnya rasa. Contoh kan, contohlah tuan-tuan, tuan-tuan kenal ulama mana? Cuba cerita sikit. Tak kenal? Sabar je le. Okey, bolehlah Ustaz Azhar, okey lah Ustaz Azhar, kamceng aku.
26 bulan ni ada program dengan dia dekat Dungun, 6 bulan ada program dengan dia dekat Kemaman. Okeylah, tak kisahlah, contoh kan. Oh, berasa orang Terengganu kata tu kembang molek, dia kata. Kan, kembang semonggeng ni masa Terengganu. Eh, tuan-tuan, contohlah Ustaz Azhar ke kan, sesiapa lah. Tapi saya nak share lah, saya masa itu saya sakit demam denggi. Tanya Saifuddin kan, kau yang hantar aku kat Facebook eh. Saya dia kena denggi, tuan-tuan. Tengah-tengah terlantar dekat Hospital Sungai Buloh tu, satu malam tu ada orang call saya. Aku tengok siapa punya nombor panjang berjela ni. Ni bukan bukan nombor Malaysia ni, ni nombor overseas ni. Ada pun angkat, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaifa halukum ya Sheikh, dia kata. Dia kata, min siapa ni? Anak Ahmad As-Sabuni. Ahmad As-Sabuni ni anak kepada Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Tuan tak kenal Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni? Yalah, mungkin kenal, mungkin tak kenal kan. Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni, tuan-tuan, seorang ulama yang berasal daripada Syria, daripada Aleppo Halab, seorang yang amat alim dalam pelbagai disiplin ilmu, tafsir, hadis, fiqah, akidah, segala-galanya, orang alim. Kebetulan tuan-tuan, masa dia datang ke Malaysia, saya menjadi penterjemah dia. Lepas tu mungkinlah, wallahu alam, anak dia tengok Facebook, budak-budak letak dalam Facebook saya kena demam denggi. Dia call, anak dia call. Dia kata, sekejap lagi bapa aku nak cakap dengan kau. Alamak, Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Eh, walidi, dia kata, bapa aku nak cakap dengan kau. Tak lama dia call, dia kata, assalamualaikum, kaifa halukum. Dia, ya Allah, ni ulama, kau tahu tak, ulama besar. Kita cak ayam, Sheikh. Kan, tiba-tiba ulama besar call kita daripada Mekah, kau tahu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Anda rasa tak adalah hikmah paling best dalam aku kena denggi tu, ialah ulama tu call aku. Tak adalah, mungkin daripada Allah nak ampunkan dosa saya yang banyak, tuan-tuan. Tapi kalau tak kena denggi tu, tobat haram, dia tak call aku. Kan, dengan sebab kena denggi tu, Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni, dia berasa nak call aku. Allah, seronok rasa. Kan, jadi kurang-kurang adalah berasa seronok ulama-ulama ni ingat ke kita. Itu ulama. Ini yang kirim salam kepada Khadijah, siapa dia? Allah. Lagi hebat. Maka apa kata Jibril? Kabarkan kepada Khadijah, Allah dah siapkan baginya qasrun, sebuah istana. Laisa fiha, laisa fihi nasabun wala ta'abun. Tidak ada keletihan, tidak ada kebisingan di dalam istana tersebut yang terlalu luas. Tuan-tuan semua, istana ini benda besar tau. Kita kalau rumah besar-besar, letih mengemas, kau tahu. Tanyalah kakak kat belakang tu, ha. Tapi tak tahulah kalau korang semua pakai bibik belaka kan. Mungkin orang sini level lain macam. Dia masyuk. Ha, kan? Bibik ada 10. Kan? Contoh. Eh pun pening kepala juga, kau tahu. Kalau tersilap masuk bilik, bilik bibik. Sorry, bibik. Ha, kan nak kabarnya. Jadi kalau rumah besar sangat, mungkin kau akan letih, kau akan serabut, kau akan macam-macam kau nak jaga. Tapi Allah dah janji kepada Khadijah, Allah akan kurniakan kepadanya qasrun azimun laisa fihi ta'bun wa laisa fihi dajij. Tidak ada keletihan, tidak ada kebisingan di dalam istana tersebut. Tak berapa lama kemudian meninggalnya Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu taala anha menyebabkan Nabi rasa sedih sangat. Tahu kenapa? Sebab orang yang selama ni beri semangat ke Nabi dah tak ada. Dulu contoh kan, contoh kalau Nabi balik pada ceramah ke, balik pada berkempen ke, orang kutuk, orang maki, kurang isteri ada kat rumah. Bang, letih nampak. Abang letih, bang. Abang nak minum apa? Kopi tongkat Ali ada. Cakap je, abang biasa buat ya. Contoh bahasa macam tu kan. Jadi kalau kita balik rumah, bini ada tu, hilanglah letih tu, orang cakap. Tapi sekarang dah tak ada. Dah meninggal dah. Nak cek pengganti bukan senang. Tuan-tuan, tidak berapa lama kemudian tadi Allah Subhanahu Wa Taala jatuh sakit pula. Siapa dia? Pakcik Nabi Abu Talib. Wa ma adraka man huwa Abu Talib. Siapa tak kenal Abu Talib? Kan? Nabi SAW, bapa dia meninggal ketika 2 bulan dalam kandungan perut mak dia. Lepas tu lahir-lahir terus membesar dekat rumah Halimatus Sa'diyah selama 4 tahun. Lepas tu dipulangkan semula ke siapa nama, ke Aminah atau Aminah bintu Wahb bin mak Nabi. Lepas tu mak Nabi meninggal, atuk pula bela. Lepas tu atuk pula meninggal, pakcik pula bela. Wa kana syadidal hubbi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam,
Dan Abu Talib ni terlalu sayang sangat ke Nabi. Sayang-sayang sungguh, tuan-tuan. Abu Talib anak ramai. Dalam Quran kata, Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'auna. Dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu ni yatim, lalu kami beri fa'awa, kami berikan kepada Nabi Muhammad ini tempat perlindungan. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'auna. Nabi dulu miskin, lalu kaya dengan sebab berkahwin dengan Khadijah. Tuan-tuan semua, Abu Talib ada anak Aqil, Ja'far, Ali bin Abi Talib dan ramai lagi. Tapi dalam ramai-ramai ni, Nabi juga yang disayang, tuan-tuannya. Contohlah ni contoh. Kalau Abu Talib tu bawa anak-anak dengan Nabi pergi menyopin kat Giant. Ha, contoh ni contoh ya. Menyopinlah kat Giant. Jadi anak-anak semua nampak SK Abah nak cekerim. Apa SK Abah cekerim? Batuk! Marah. Bayang ada. Kaku juga pening kepala. Ho, batuk malam buta. Jangan. Tak bagi bang, tak bagi. Tapi kalau Nabi contoh-contoh, kena kata, Acik, Muhammad nak cekerim. Ha, contoh. Abu Talib kata, Muhammad nak cekerim. Cakap je nak mana. Ada Magnolia ada, Mongolia ada, Atantuya pun ada. Macam-macam ada. Ha, kan? Nak khabar sayang, serius aku cakap. Tuan-tuan, sehinggalah Abu Talib ni bermusafir ke mana? Ke Syam, ke Syria, berniaga di Busra Asy-Syam. Orang Quraisy dalam Quran kata, li'ila fi Quraisyin ila fihim bihlatasyita'i wassayfi. Menjadi kebiasaan bagi orang Quraisy, li'ilaf, ilaf dengan mana kebiasaan. Menjadi kebiasaan bagi orang Quraisy ila fihim. Apakah kebiasaan bagi mereka? Rihlatasyita'i wassayfi, perjalanan pada musim sejuk dan pada musim panas. Dalam setahun, orang Quraisy akan berniaga sebanyak 2 kali di luar negara, overseas, ya. Pada musim sejuk, diorang akan pergi ke Yaman berniaga. Pada musim panas, diorang akan berniaga ke arah Syria. Jadi perjalanan ke Syria jauh, sebulan pergi, sebulan balik. Budak-budak tak boleh ikut, nyusah, sekarang nak terbegak, sekarang menangis, sekarang nak itulah, nak inilah. Maka Abu Talib satu hari siap-siap nak pergi, tuan-tuan. Bila dah siap-siap nak pergi ni, anak-anak kata, Abah nak ikut. Duduk rumah! Tengok pipin tu! Ha, contoh. Elah. Ha, boring je kan. Tapi bila dia tengok je muka Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tengok je muka dia, Abu Talib cair. Alamak, kesianlah pula ke kau ni. Ikut abah ya. Dia bawa je Nabi, kau tahu, pergi Syria. Sebulan pergi, kau tahu. Tu perjalanan tu berisiko tinggi. Tapi sayang ke Nabi tu Abu Talib. Sampailah ke sana, ke Syria. Kan, tengah-tengah berniaga datang paderi Kristian nama Busra, Buhaira. Kan, dia kata, kamu daripada mana? Daripada Makkah. Budak ni, siapa bapak dia? Abu Talib kata, akulah. Kau jangan terbirang aku. Kau bukan bapak dia. Ah, sudah. Bapak budak ni dah lama mati. Fuh, berdabur Abu Talib ni SB mana pula ni? Kan? Lalu apa kata padri ni? Aku nasihatkan kau, bawa budak ni balik ke Mekah secepat mungkin. Sebelum orang Yahudi jumpa, dia akan bunuh budak ni. Abu Talib sampai-sampai dekat Busra Asy-Syam, tuan-tuan, baru 2-3 hari. Orang berniaga lama, seminggu, 2 minggu. Biar puas hati berniaga berbalik. Baru sampai 2-3 hari, kau tahu, dia sayang ke Nabi ni, balik terus ke Mekah. Orang kata, eh, Ji, elek lu. Gimana, Ji? Alah, tak, kau nak niaga, aku ada kerja sikit. Balik semula. Sejak itulah, tuan-tuan, bertambah sayangnya Abu Talib kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin syaa Allah, qadarallahu wa ma syaa fa'al. Tetapi kehendak Allah mentakdirkan. Lalu Abu Talib ni, tuan-tuan, jatuh sakit. Bila dia sakit, orang Quraisy pakat berhimpun dekat rumah dia. Nabi pun ada sekali. Abu Talib terbaring dekat tengah-tengah, Nabi dekat belah kanan, Abu Jahal, Abu Lahab, Labu Labi and the gang belah kiri. Nabi kata dekat pakcik, Ya Am, Qul La ilaha illallah kalimatun uhajjuka amam Allah yawmal qiyamati. Pakcik sebut La ilaha illallah
kalimah ini akan berhujah di hadapan Allah untuk pakcik di hari akhirat. Pakcik sebut la ilaha illallah, baru nak sebut Abu Jah kata, "Ji ji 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 ji. Haji jangan ji. Ni tengok muka aku ni, bukan muka aku, muka dia. Kita kan kawan lama ji. Biasa lepak kedai mamak malam Jumaat tengok Smackdown sekali. Kan jangan ngucap ji, malu keturunan kita malu ji." Geleng kepala Abu Talib. Nabi kata, "Pak cik, sebut la ilaha illallah." Dia akan selamatkan pak cik di padang mahsyar. Baru nak sebut abulah pula. "Ji ji ji jangan ji, jangan ji, malu keturunan kita ji, jangan. Malu satu kurang ji, jangan." Giling palu untuk tu. Akhir tuan-tuan, apa yang berlaku? Apakah perkataan yang paling akhir keluar daripada mulut Abu Talib? "Ya Muhammad, bal amutu ala dini abai wa ajdadi." Wahai Muhammad, biarkan aku mati di atas agama nenek moyang aku. Allah. Mati dalam keadaan kufur. Fabakan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi menangis. Sebab pakcik kata macam tu, mati-mati kufur tuan-tuan. Tak boleh terima hakikat tu. Maka Allah turunkan ayat. "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Wahai Muhammad, engkau tak boleh beri petunjuk kepada sesiapa yang kau sayang, tetapi Allah Ta'ala beri petunjuk kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Tuan-tuan, nak khabar, nak cerita, iman ini bukan milik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau iman itu milik Nabi, nescaya boleh beriman lama dah pakcik dia. Nak kata macam mana? Super kepada yang berlaku kepada Nabi Nuh alaihi salatu wasallam. "Inna arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman." Kami mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Lalu Nuh ini berdakwah selama 950 tahun, siang malam, pagi petang. Apa dalam Quran kata? "Wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastawshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara." Puas berdakwah siang malam pagi petang, tapi orang kampung buat pekak badak. Engkau tu tak degil nak mampus, orang KL kata. Degil. Akhir takdir Allah tuan-tuan, ketika berlakunya banjir besar, anak sendiri tak naik kapal. "Manalah anak aku ni, manalah anak aku?" Dalam Quran cerita, tiba-tiba Nabi Nuh nampak anak dia berlari. Dia panggil anak dia, "Ya bunayyarkam ma'ana wala takum ma'al kafirin." "Nak, naik kapal abah nak, jangan jadi orang kafir nak." Anak tu menjawab, "Goh." Dia kata apa? "Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'." "Saya akan panjat bukit yang paling tinggi menyelamatkan saya daripada air." Akhirnya tenggelam anak Nabi Nuh alaihi salatu wasallam. Tuan-tuan, nak cerita ke kita, al-iman bukan benda yang boleh diwarisi. Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa. Ia tak dapat dijual beli. Ia tiada di pasar amanda. Contohlah kan, tak ada jual ke pasar selayang ke, tak ada. Tak ada orang jual iman. Iman sekilo ada? Mana ada. Hatta kalau bapak kau orang alim sekalipun, kalau bapak kau tok guru besar sekalipun, ilmu yang bapak kau miliki takkan boleh mengalir dekat kau kalau kau tak belajar. Al-ilmu la yuras walakin al-ma la yuras. Ilmu tak boleh diwarisi. Satu ilmu je boleh warisi. Apa dia tuan? Ilmu saka. Yang tu boleh. Hantu kaya boleh. Kan? Pocong boleh, hantu kopek boleh. Tapi ilmu, minta maaf. Kau nak alim, kau belajar. Bapak kau tok guru, tapi kau kalau menggaru je kerja kau, jangan harap kau nak alim. Tuan-tuan semua. Lalu meninggallah Abu Talib dalam keadaan kufur, menangis Nabi SAW. Pakcik Nabi Al-Abbas kata, "Ya Rasulullah, dengan kedudukan kau di sisi Allah, boleh tak bantu pakcik kau ni?" Nabi kata apa? "Laulalah lakana fi asfali, fi asfali darki minan nar." Kalaulah tak kerana aku, kalaulah tidak kerana kedudukan aku di sisi Allah,
Niscaya Abu Talib ini tuan-tuan berada di dalam kerak api neraka Jahannam. Walakinahu al-ana fi dhahdahin minan nar. Tapi sekarang Allah bakar dia, hanya dibakar tapak kakinya sahaja. Walau bagaimanapun ulama kata, dibakar tapak kaki menggelegak kepala otak, waliyazubillah. Tuan-tuan, hilang dua orang. Isteri yang tersayang, pak cik yang paling baik, yang paling banyak support sponsor perjuangan Nabi SAW. Dulu kalau orang kafir nak pedajan, nak khianat, nak sabotaj Nabi, bila nampak dua orang ni, dua orang jadi malu Allah. Sekarang dua-dua dah tak ada. Ha, ni peluang nak belasah ni. Maka Nabi SAW, tuan-tuan, dibelasah, dikutuk, dimaki, dihamun. Dia panggil, tahun ini dia panggil Amul Huzn, tahun kesedihan. Lalu Rasulullah SAW tak putus asa. Nabi cuba berubah angin dakwah dengan harapan orang lain nak terima Islam. Maka Nabi SAW bertemankan dengan anak angkatnya Zaid bin Harithah radhiyallahu ta'ala anhu untuk berdakwah di Taif. Tuan-tuan semua pernah dengar cerita pasal Taif ni kan? Bagaimana penyangaknya orang Taif kan? Tuan-tuan cuba fikir satu benda . Apa salahnya sebelum Nabi keluar daripada Mekah nak ke Taif, Allah turunkan Jibril kabur ke Nabi Muhammad. Muhammad, kau nak ke mana? Taif. Taif, tak payahlah, buang kara ni je. Orang Taif tu bukan nak dengar cakap, degil nak mampus. Mampus pun tak degil macam tu. Anak kabarnya. Itu kalau kita baca sejarah kan macam tu orang Taif. Tapi Allah biarkan Nabi. Dibiarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi berdakwah di Taif. Sampai dekat Taif, bila Nabi berdakwah, Nabi kata inni Rasulullah ilaikum khassah wa ila an-nasi ammah. Aku seorang rasul yang Allah utuskan kepada kamu secara khususnya dan kepada seluruh manusia secara umumnya. Lalu apa kata orang Taif? Muhammad, kau jadi Nabi, kau jadi Rasul, apa sal Allah pilih kau? Macam tak ada orang lain. Ada kata macam tu. Kau UPSR dapat berapa? Contoh, ya. Manalah ada UPSR tu, bida'ah, mana ada. Tapi nak kabarnya tuan-tuan, orang Taif tak nak beriman dengan Nabi SAW. Kalau tak beriman tak apa bang, masalahnya dia kutuknya Nabi, dia makinya Nabi. Tuan-tuan, kalau kita baca sejarah, lebih kurang seminggu Nabi dekat Taif. Seminggu tak ada seorang habuk nak dengar. Kalau dengar pun menganjing-anjing je macam tu tuan-tuan. Karena kadang terfikir, sepanjang seminggu Nabi berada di Taif sallallahu alaihi wasallam, Nabi makan dekat mana? Nabi minum dekat mana? Nabi bermalam dekat mana? Kadang terfikir aku sepanjang seminggu tu tuan-tuan. Tapi Nabi tetap buat kerja Islam. Tak macam kita hari ini, kita buat kerja Islam dah mudah-mudah sangat. Kadang-kadang orang jemput, kita pula menolak. Macam contoh, ada kawan minta ceramah dekat Perlis. Perlis jauh gila aku cakap. 500 km bang oi. Kan, kalau naik kereta tu patahlah tulang belakang. Kan, tapi sekarang dah mudah. Ada kereta, kadang ada kawan pula tolong bawa kan. Engkau menganga je kat belakang tidur. Itu pun tak nak pergi berdakwah lagi. Zaman sekarang, kat sana pula orang bagi tempat tidur, makan lagi, balik dapat pelam harum manis. Pelemak, kan? Itu pun kau tak nak buat kerja Islam. Kita pada hari ini mua, lemak kita ni. Nabi SAW pergi dekat Taif, orang tak jemput. Kita orang jemput. Nabi orang tak jemput. Nabi tebalkan muka berdakwah siang malam pagi petang. La ya'rifu ahadan hunak, tak ada kawan, tak ada siapa. Bahkan kena kutuk, kena maki. Fi ayil makan istaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kat mana Nabi berehat? Kat mana Nabi tidur? Kita kadang tanya, nak jemput ni tu tahulah mana homestay ada? Tu soalannya. Kan. Padahal kalau orang tak ada homestay pun tak ada masalah, tidur jelah kat surau, masalah apa kau? Kan, tapi kita hari ini dah macam tu jadi tuan-tuannya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Akhir tuan-tuan, Nabi pulang. Ketika Nabi keluar daripada Taif, orang Taif pakat baling batu ke Nabi SAW. Baling batu, Syekh. Berdebar-berdebub Nabi kena baling batu. Anak angkat Nabi Zaid bin Harithah radhiyallahu ta'ala anhu pertahankan Nabi, kejap di depan, kejap di belakang, kejap ke kanan, kejap ke kiri.
mempertahankan Nabi daripada balingan lontaran batu. Tapi dia seorang, tuan-tuan, yang baling batu tu ramai. Dalam sejarah kata berdarah badan kepala Zaid bin Harithah, dan Nabi sendiri luka cedera sehingga kasut yang Nabi pakai tu bertakung darah dekat kasut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Almarhum Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti sebut, apakah yang kita boleh faham dalam peristiwa Zaid bin Harithah mempertahankan jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada dibaling dengan batu? Apa yang kita boleh faham? Dia kata wajib kita pada hari ini mempertahankan Nabi. Itu satu. Tapi tuan-tuan, sekarang Nabi dah tak ada sallallahu alaihi wasallam. Nabi dah wafat. Habis tu kita nak pertahankan siapa? Wajib kita pertahankan warasatul anbiya. Nahnu ma'asyiral anbiya la nurath ma taraknahu sadaqah. Al ulama'u warasatul anbiya. Nabi kata kami pada Nabi dan Rasul tidak mewariskan harta. Apa-apa yang kami tinggalkan menjadi sedekah. Ulama itu pewaris Nabi. Maka kita pada hari ini, tuan-tuan, wajib mempertahankan habis-habisan kepimpinan ulama. Faham ke tidak ni? Eh, nak jawab pun lemah je. Faham ke tak faham? Haa, macam tu lah. Tentang-tentang lah suruh kau sejuk macam Shopee Komplek. Nak menjawab pun macam ini masalah suruh sejuk ni masalahnya. Dahlah sejuk, kau tengok kipas keliling, kau tengok tu ha. Nanti pasang kipas helikopter lagi bagus, tuan-tuan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, maka hari ini Nabi dah tak ada. Maka wajib bagi orang macam saya, tuan-tuan semua, mempertahankan ulama, sebab mereka merupakan pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kena ingat, ulama ada dua. Ulama usuk wa ulama ul akhirah. Yang pertama, Al-Imam Ghazali kata, ulama yang jahat yang mencari habuan dunia, kepentingan dunia untuk perut dia, wal'iyazubillah min zalik. Ulama yang tak berani bercakap kebenaran. Bila ditanya, ustaz, apa hukum GST? Hukumnya, hukumnya sunat muakkad. Contoh, kan? Sabar je dia. Agak-agak lah, kan? Nak kata haram kasar, benar. Habis, syubhat. Hukum syubhat. Syubhat taklah haram sangat, kan? Ayalah tu. Maka Nabi kata dalam hadis apa? Man waqa'a fi syubhati waqa'a fil haram. Siapa yang jatuh dalam syubhat, jatuh dalam perkara haram. Cakap banyak tak ada. Ulama usuk tak berani nak cakap kebenaran. Na'udzubillah min zalik. Ammal ulama'ul akhirah. Adapun ulama akhirat, merekalah pewaris Nabi SAW yang Allah kata apa? Yang Nabi kata la yakhafu fillahi laumata laimin, yang tidak takut kepada Allah celaan manusia yang mencela dia. Orang nak kata apa katalah, yang penting Allah redha kepada aku. Nabi SAW pesan, tuan-tuan, manil tamasa ridwan nasi bi sakhatillahi wakalahu Allahu ila nas wa manil tamasa ridallah bisakhatin nas kafahullahu ma'unatan nas. Nabi kata sesiapa yang mencari keredaan manusia menyebabkan Allah benci ke dia, mengampu dia tu, mengampu Allah perhati je, akhir Allah benci ke dia. Wakalahullahu ila nas, Allah akan serahkan ini kepada manusia. Maknanya apa? Dia akan jadi hamba kepada manusia, wal'iyazubillah min zalik. Sebaliknya, wamanil tamasa ridallah, tetapi kalau kamu mencari keredaan Allah, cakap betul, cakap benar, kulil haqqa walau kana murran, cakapkan yang benar sekalipun pahit, menyebabkan orang tak suka ke kita, orang benci ke kita. Nabi kata pada dalam hadis, badal Islam wa sayaudu ghariban kama bada'ah fatuba lil ghuraba'i. Nabi kata Islam ini dahulunya bermula dalam keadaan berdagang, terasing, orang tak kenal Islam. Wa sayaudu ghariban kama bada'ah, nanti Islam akan dalam keadaan terasing semula. Macam hari ni, tuan-tuan, ada orang, okey, dia beriman, sembahyang okey, puasa okey, zakat okey, haji, tabung haji, KO, contoh kan. Bila tang hudud, hudud, yang ni aku dia gitu lah. Aku bukan tak nak percaya, tapi
tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kau beriman dengan separuh Quran, kau kufur dengan separuhnya. Tuan-tuan, na'udzubillah min zalik. Jadi ada orang pada hari ini, na'udzubillah, nak cakap benda kebenaran takut orang tak suka ke dia. Cakap. Maka Nabi kata, wa manil tamasa ridallah. Sesiapa yang mencari keredaan Allah menyebabkan orang tak suka kepada dia, wakafahullahu ma'unatan nas. Nabi kata Allah akan support orang ni habis-habisan. Maknanya apa tuan-tuan? Kita takkan bergantung kepada manusia, kita akan bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama-ulama kata antara hikmah Allah mematikan Khadijah dan Abu Talib serentak dalam bulan yang sama untuk apa? Untuk Nabi ni berpegang, bertawakal hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Nabi dibalik dengan batu sallallahu alaihi wasallam. Akhir Nabi lari sampai dekat luar Taif. Tuan-tuan, turun malaikat. Malaikat kata, ya Muhammad, innallah amarani an uti'aka. Murni, ya Muhammad, Allah arahkan kepada aku supaya aku ikut cakap engkau. Cakap dia nak buat apa? Lau syi'ta la'atbaka alaihim jabalain. Kalau engkau nak, wahai Muhammad, aku akan angkat bukit bukau gunung ganang yang ada di sekeliling Taif ini untuk aku hempuk atas kepala orang Taif yang kurang hajar ni. Malaikat pun bengkak, kau tahu tak? Tengok orang Taif punya kurang hajar ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keluar Melaka lah pula aku ni, ha. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Malaikat offer ni, kepala berdarah, badan berdarah, kaki berdarah, badan orang maki. Malaikat offer, aku nak hempuk kepala diorang ni, ya Muhammad. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku, mereka tak tahu apa-apa, ya Allah. Allahu akbar. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qal, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Maha benar Allah yang menyifatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa rahmat kepada sekalian alam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu terhadap diri Nabi SAW itu ikutan yang terbaik sallallahu alaihi wasallam. Kalau aku dulu lah ni cerita dulu, zaman Selangor masa tu diperintah oleh kerajaan Majapahit on the time. Dulu kan susah camat kat Selangor ni, aku biasa kena kan. Lepas-lepas ceramah, diorang tak puas hati aku. Jumpa kat gereja, apa ustaz, ustaz cerita apa dan sebab ustaz cerita politik. Sekali malaikat Jibril turun, konon-konon, ustaz cakap macam tak, aku nak kata Allahumma hdi qaumi, aku nak kata malam sikit smackdown. Aku cakap banyak tadi, terus malaikat smackdown Mamat Samdul ni, kau tahu tak? Kita tak sabar bangui, Nabi tak sabar. Salam. Lalu Nabi, tuan-tuan, Nabi lari sampai masuk dekat sebuah kebun. Nabi duduk bersandar, ya Allah. Sedih, rasa sedih. Letih, sakit, orang maki, orang baling batu. Tiba-tiba masuk dalam kebun ni, bang. Dalam kebun tu ada dua orang adik-beradik. Siapa nama dia? Rabi'ah dengan apa seorang lagi? Dua-dua beradik ni kafir Mekah, kau tahu, Nabi kenal, diorang pun kenal Nabi. Dia kata, eh, Muhammad masuk kebun kita. Nabi kata, alamak, Muhammad ni lah pula. Oh, tu kata apa, lari pada mulut rimau masuk mulut buaya. Nabi sedih sangat, ya Allah, ke mana aku nak pergi ni. Masa itulah Nabi berdoa. Apa kata Nabi? Allahumma inni ashku ilaika da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni aw ila aduwin malaktahu amri illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Sampai habis doa tu, tuan-tuan, Nabi kata, Allah, ya Allah, aku mengadu kepada engkau betapa lemahnya aku dan betapa sedikitnya usahaku, betapa hinanya aku pada pandangan manusia. Ya Allah, kepada siapa engkau nak serahkan aku ni? Ila ba'idi yatajahamuni, kepada orang jauh yang benci kepada aku. Au ila aduin malaktahu amri, ataupun kepada musuh yang akan menguasai aku, ya Allah.
ke mana aku ni ya Allah Nabi, ya, balik kena baling, masuk kebun-kebun pula, kebun orang benci ke dia. Takdir Allah, tuan-tuan. Doa ni yang Nabi baca di, dengan tadi Allah, dilembutkan hati dua orang mamat ni yang kafir ni. Dia pun panggil dia punya orang apa, bangla je kebun. Baik-baik, banyak-banyak. Dia kata, kau ambil ni anggur. Ambil anggur, bagi kat sian pula aku tengok. Si kafir tu kata, budak ni bawa. Nabi ni duduk, tuan silakan makan. Nabi pun ambil anggur ni. Nabi kata, Bismillahirrahmanirrahim. Masa Nabi baca Bismillah tu, budak kata, tuan baca apa tu? Saya tak pernah dengar pun orang sini nak makan baca gitu-gitu. Orang sini biasa ngap macam tu aja, mentelan aja. Tuan baca apa? Nabi ni tuan-tuan, bila tengok respon seorang budak jaga kebun, budak jaga kebun bangoi, Nabi kata, mas muka, nama kau siapa? Adas. Masya Allah. Wa madinuka, apa? Nasraniyah, Kristian. Min ayi qaryatin anta, kamu dia kata, Ninawai qaryatu Yunus bin Matta. Budak tu terperanjat, ya ke? Tuan-tuan faham tak aku cerita apa ni? Tengok muka macam faham. Tuan-tuan, dia kata di kampung dia Ninawai. Ninawai tu kat mana bangun? Iraq. Kam tab'ud al-masafatu bainal Iraqi Makkata, apa jauh antara Iraq dengan Mekah? Aksara min alfai kilometran, lebih 2000 kilometer bangun. Nabi tak pernah pergi, Nabi tak pernah sampai dekat Ninawai, satu kawasan tepi. Tiba-tiba Nabi kata, Ninawai qaryatu Yunus bin Matta, itu kan Yunus bin Matta, Nabi yang kena makan dengan ikan tu. Budak tu terperanjat, hah? Tuan, tuan tahu mana? Tuan, tuan tahu mana? Terperanjat budak ni pasal apa? Orang situ langsung seorang habuk tak tahu. Gak apa, kamu apa nama? Ninawai, kamu mana tu? Batang juntai apa? Orang tak tahu, gua tahu. Budak ni jauh datang. Semua tiba-tiba tak tahu, tiba-tiba Nabi tahu. Bukan sekadar tahu, tahu dekat situ ada Nabi bernama Yunus bin Matta. Nabi, budak tu kata, wa ma adraka bi Yunus bin Matta, tuan mana kenal Nabi Yunus? Nabi Yunus pula zaman bila bang, oi? Oi, once upon a time ago, you know, ribuan tahun dengan Nabi, jauh beza. Wa ma adraka bi Yunus bin Matta, tuan tahu mana dia Nabi? Tuan tahu mana cerita ni? Apa kata Nabi? Huwa nabiyun wa ana nabi, dia Nabi dan saya juga Nabi. Budak pun tak kata apa, fa'akabba ala rijlaihi sallallahu alaihi wa sallam. Budak terus cium kaki Nabi dan beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Tuan-tuan, tengoklah cerita ni, eh. Berdakwah dekat Taif seminggu, bolayan. Seorang habuk tak beriman, dibaling dengan batu. Sasaran Nabi dalam kepala Nabi, harap-harap adalah seorang, dua orang, tiga orang, empat orang. Tak apalah yang beriman, seorang habuk tak beriman. Tiba-tiba yang tidak dalam perancangan, tidak dalam sasaran Nabi, budak dalam kebun, kerja jaga kebun, bertemu dengan Nabi, yang tu beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan budak tu pun tak tahu rezeki dia pada hari itu bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi seronok. Sebab tu kita ni bila buat kerja dakwah, tuan-tuan, saya ni kadang cakap je, kan, nak buat tu susah. Kadang-kadang kita ni ceramah, Ana pernah lah orang jemput pergi satu kampung jauh, tuan-tuan. Saya tak nak sebut nama kampung tu sebab keselamatan. Jadi yang dengar kuliah tu, muka semua, ya Allah, muka cicak kubing ada, muka ayam berak kapur ada, muka kejap tidur, kejap jaga, kejap tidur, kejap jaga, kejap tidur, tak, memang muka macam muka tak faham. Faham ke tak faham, aku pun tak faham. Tapi tuan-tuan, lepas habis ceramah tu, ada seorang tua kata, Ana kata ada soalan. Orang tu bangkit, ustaz, saya ucap terima kasih syukur pada Allah. Ustaz datang kat kampung saya ni sebab banyak benda yang saya tak tahu. Allah! Dalam ramai-ramai muka cicak kubing kau tahu, ada seorang respon dia yang menyebabkan kita rasa seronok. Masya Allah, aku pun tak sangka. Apa kata Nabi SAW? لِأَيَّهْدِيَاللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاهِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ. Nabi kata, kalau ada seorang saja yang berubah dengan sebab usaha engkau, dengan izin Allah dia berubah,
itu lebih bagus daripada engkau dihadiahkan humurun na'am, unta warna merah. Unta merah ni tuan-tuan kenderaan paling mewah. Kalau hari ni kereta apa? Ha? Maybe. Eh, come on lah, come on lah. Banyak yang mana company bang? Ferrari. Ah, lebih kurang lah. Bugatti Veyron. Contoh tuan-tuan lah. Dan nak kabarnya kenderaan yang mewah yang tidak ada nilai kalau nak dibandingkan Allah berikan petunjuk kepada seorang lelaki atau perempuan yang dia berubah dengan sebab usaha kita yang kerdil ni tuan-tuan. Maka tadi Allah seorang budak beriman, walaupun apalah sangat peranan budak jaga kebun, tak ada apa-apa peranan, tapi Allah tak melihat, tapi Allah melihat kau buat kerja ke tidak.